I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed. So let me show it. Okay, kita kat mana? Kita sekarang hampir sampai eh. Dah yang aku nak cakap. Cepat je kakak. Menuju ke ekspedisi pada hari ini. Kita dah 2/6 perjalanan lah. Moving forward. Took around 50 minit to 45 minit to sampai. Buat masa ni okey tak perjalanan? Challenging lah. Dia incline dia quite my first time sebenarnya. Sebab sebelum ni banyak berjalan. Rebel sikit. Beberapa penat dah sampai. Tak penat eh? So macam enjoy je lah. Enjoy. Tak nak buat apa ni. Mana Bukit Batu lah. Terus. Sambung Bukit Batu. InsyaAllah. Lepas ni lah. Terus. Jom Bukit. Boleh. Aku harap Bukit Batu tu penat lah. Sudah sekali. Dah selalu lah. Haa. Oi. Sedap ni. Pakcik-pakcik boleh datang sini. Hari ni boleh menyembuhkan berbagai-bagai penyakit. Tiga serangkai, daun, masalah turun bukit break tak makan pun boleh ni. Azira Azri kan? Boleh cuba minum air ni. So kami dah habis. Siap hiking Bukit Batu Pahat. Hari ni Batu Pahat lah. Lepas ni apa? Saya tak ada apa nak cakap, cuma kasut saya je nak cakap. Penat tu. Intan, Azira. Give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back.